Tular sebuah rakaman video yang memaparkan sebuah gerai di Bazar Ramadan dirempus sebuah kereta di Kuala Kelawang, Negeri Sembilan. Difahamkan kereta itu parkir berhampiran dengan gerai berdekatan dan anak ditinggalkan di dalam kereta. Kemudian anaknya tertolak ke gear D lalu merempuh gerai terbabit. Akibat daripada rempuhan itu, kelihatan peniaga terbabit melecur kerana terkena minyak panas dan gerainya juga musnah.